Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, sahabat-sahabat. Jadi saya ingin mengucapkan selamat hari raya, maaf zahir dan batin. Jadi hari ini kita nak bawa cucu, atuk dan nenek kesayangan, okey, pergi ke Melaka. Jadi jom. Hey. Syuk. Ye. Dan pakai emas. Satu hari bulan eh. Kita jaga kita eh. Okay. Ini. Bagi. Adik masa tu mandi kat sini tak pakai apa, pakai spender. Sekarang ni kan video. Video. Lepas tu adik buntut pula. Kau cover sikit di video. Kau su dulu masih kecil-kecil. Bergerak lah sendiri. Janganlah jakun, sangat jakun. Duduklah dia. Duduk tak? Okay, kita dah sampai Ilham. Kita dah sampai. Receipt. Siap tu kan masa untuk mandi. So tak dapat nak rakam eh. Nak mandi. So tak ada yang nak rakam. Okay. So ya Ilham, kita mandi. Dapatkan baju t-shirt eksklusif daripada Otak Nilai Marketing. Hanya RM75 sehelai. Ada dua design. Warna merah satu dan warna biru. Saiz daripada S hingga XXL. Dapatkan segera di www.otaknilai.com. Okay, kita dah sampai rumah Ilham. So dia dah ada kat bawah. Itu dia kawan. Ilham. Lagi mana? Ilham. Baju biru tak ada buat. Kereta. Nanti nak balik ambil. Tak, kita lihat dulu. Mungkin panjang. Mana nenek?
Alhamdulillah sampai. Okay, Ilham dah tukar baju. So, nak cari barang Ilham dekat IKEA. Betul? Ha? Jadi hari tu Ilham ada korek tabung nak beli kerusi dengan meja, kawan-kawan. Okay, so hari ni kita dah sampai IKEA nak cari meja untuk Ilham. So, tengokkan video ni macam mana dia korek duit tabung dia. Meja mana? Ini yang mana? Apa meja? Tutup lah. Bah. Ada apa-apa ya, Kak? Ni pun lagi satu ya.